Bendera Malaysia terdiri daripada 14 jalur yang berwarna merah dan putih. Jalur-jalur ini melambangkan negeri-negeri yang terdapat di Malaysia. Bendera ini juga mempunyai warna biru dan kuning. Bendera Malaysia direka oleh seorang arsitek yang bernama Mohammed bin Hamzah pada tahun 1949. Pada sambutan kemerdekaan tahun 1997, bendera Malaysia telah mendapat gelaran baharu, yaitu jalur gemilang. Gelaran itu telah diberi oleh mantan Perdana Menteri Malaysia